sudah. Mek kau dah bunyi. Oh, alah. Oh. Ketiga kau itu. Tumpung tu boleh pakai. Tapi you kena test dulu. You kena test dulu. Tumpung tu boleh pakai. Dulu dia kecil macam tumpung boleh pakai. Tumpung boleh pakai, tapi you kena test dia punya capacity. Kalau cari tak betul lah. Tak. Dia punya gas dulu dalam ni. Dapat tak ada tak betul. Tambah bagian saya apa susah. Betul. Apa? Boleh pakai. Apa susah? Boleh pakai. Bom di sini. Tapi angkat tumpung semua. Macam 9 bulan beranak. Tumpung boleh pakai. Tapi you kena test dia punya capacity. Jangan cukup lagi ya. Lampu. Jangan cang tu dia tu bila tu cang tu bilang Kan kita cak. Cuma 20. Kan? Kita ambil dia 6 iPhone, mana iPhone okey. Tapi 4 tu. Kan? hendak kan. Ya, tapi bila dia dah di gas tu isi dalam tu gas kan. Tak letup punya tak letup. Gas tu. Tak letup. Saya bateri lagi kepung kan ni. Pakai tu kan boleh pakai. Memang betul-betul. Saya sebenarnya kereta saya nak juga petang. Saya cas kan dulu mana ada charger. Jadi boleh kereta. Kan ni bateri ni. Pindah. Bateri ni. Dah api tu. Bateri apa semua fiber. Habis kita mau. Kan dia body kit kan dia pakai. Pow, api dah.